Lemak hijau. Hmm. Kau aja main lemak hijau. Ini di paru bunda janda. Nama nak? Mainan di mana tuh, Wak? Tika Pak Ot. Ya, Pak Ot. Tika Pak Ot. Tika B. Wali Mas. Oh, kan lepas di anu ke jendela. Di hukuman. Ya, ai. Lagi bihigi di sungai. Ah. Kada tentu nang sudah nak lepasnya dia ini kan kah? Nang kawa dilepas keluar. Ya, kok nak lepas?